Uh, kita mulakan dengan uh, Kementerian Keuangan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Uh, Salam order. perpaduan. Menteri, sekejap. Berapa itu? Uh, 36.12. Sebab bacakan, bertuk... Bacakan, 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 Ya, bacakan. Mana-mana uh, ahli yang mengelirukan kenyataan yang... Mana-mana uh, ahli yang mengeluarkan kenyataan yang mengelirukan Dewan adalah disepakkan sebagai menghina majlis dan ahli itu boleh dirujuk kepada jatuhan kuasa hak dan kebebasan. Hari ini saya tak mahu rujuk kepada jatuhan kuasa hak dan kebebasan. Saya nak minta supaya Menteri Keuangan ini tolong perbetulkan Menteri Keuangan sebelum ini telah, telah menjawab uh, satu persoalan yang tidak tepat. Iaitu bila yang Muhammad apa tu, Macang tanya soalan tadi, pada 2014 kerajaan telah menjawab uh, menyediakan uh, clearing house untuk dengan UN. Mana kita duit Malaysia per, ditukar terus dengan UN tidak melalui US. Yang Muhammad tidak menjawab yang itu, Yang Muhammad kata akan dibuat dengan mana saja mata wang yang boleh menguntungkan. Mata wang utama dunia ni yang ni ada UN uh, Jep, Jep, apa Japan apa, Jep, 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 apa isu yang menghina menghina majlis ni apa dia? bukan bukan menghina ni ni perkara yang mengelirukan oh mengelirukan okey ya, jadi saya minta yang umat telah betulkan bahawa Uh, clearing house tu sekarang ni ada apakah telah berfungsi ataupun tidak okay. pada 2014. Yang keduanya, bila kita nak buat apa tu uh, apa tu pakatan dengan mana-mana uh, apa ni currency, currency utama saja. Sekarang ni kita nak bagi tahu oleh Muhammad jawab pada yang Muhammad Bagan yang tanya soalan Perkaraan itu jawapannya ialah duit kita akan stabil. Saya bawa keluar daripada ni, ni saya dah keluarkan ni. Satu ni duit kita telah jatuh daripada RM4.23 hari kemarin RM4.44. Kejatuhan yang luar biasa. Berlaku yang Muhammad. Yang mak tanya soalan pun yang Muhammad tak tengok yang ni. Jadi macam mana boleh stabil? Saya nak tanya seminggu ni yang seminggu ni RM4.23 Februari Hari ini RM22 ya, Februari Itu soalan 24. asal soalan saya Saya puas hati Tapi yang berhormat saya pun tak faham mengapa tak puas hati Daripada RM4.75 Sekarang sudah kukuh kepada RM4.24 Sebelum sekarang RM4.43 Sudah kukuh Kalau masa zaman yang berhormat RM4.75 lagi teruk okay. Jangan buang masa lah Biarkan yang berhormat ya, Sebab itu saya kata Saya dengar ini, ha. makasih bagan, ini makasih. yang membagan Hari ni 2 Februari Buat nyamat sikit lah 2 Februari 4 ringgit 23 Hari ni 22 Februari 4 ringgit 44 Dia baca buku mana? Dia 4 ringgit 75 Saya nak tengok masa kerajaan dulu Ini buku salah Akauntan tak tahu lah Ini Itu yang betul buat pula serangan pribadi kenyataan zaman tu tak betul saya nak bagi standard kerajaan perikatan nasional tak tahu ekonomi Pura-pura nak tahu. Hai, baik, baik bagian, Saya bagi rasa serah balik kepada Timur Negeri Kewangan. Arau, arau, arau. You are uh, celuk punya ekonomis lah. Arau, arau, duduk. Ya. Baik. So, dia kena tarik balik. Datuk je. Arau duduk, duduk. Okey. Datuk yang betul. Lah. Saya yang tidak. Betul tu design. kenyataan daripada bagan tu. Sebab Januari 1 Januari 2021 kadar dia 4.0203 dolar Amerika. Pendang. Pada 9 Julai 2021 4.20 sen. Kita boleh discuss ni sampai pukul 12 malam. Dia tak menyeluruh dia tidak membantu rakyat langsung. Saya nak bincang masalah yang membantu rakyat. Ini 4.742 ni cerita cerita fizik. Tak visual. sebab pendang. dia banding pendang zaman duduk. PN. Pendang duduk. duduk. You are wasting our time. Ya tuan. Menteri jawab Sebelum saya menjawab Tanya-tanya Yang telah dibantikan oleh Ahli-ahli yang berhormat Suka cita saya menzahirkan Setinggi-tinggi penghargaan Menjunjung kasih ke atas titah diraja Semasa majlis istiadat Pembukaan mesyuarat pertama Parlimen ke-15 Pada 13 Februari yang lalu Terima kasih kepada semua ahli yang berhormat Seramai 28 orang yang antara lain telah menyentuh portfolio Kementerian Keuangan Semua pandangan, teguran, cadangan diberikan oleh ahli yang berhormat Berhubung perkara yang telah dibangkitkan berkaitan Kementerian Keuangan amatlah dihargai Pertama, mengenai ekonomi negara secara keseluruhan Telah dibangkitkan oleh YB Titiwangsa, YB Air Hitam dan YB Pagoh Walaupun berdepan dengan cabaran pertumbuhan ekonomi global yang menyederhana Ekonomi Malaysia terus berkembang sebanyak 8.7% pada 2022 dengan nilai KDNK benar melebihi paras pra-pandemik. Antara indikator terkini yang menunjukkan prestasi ekonomi yang kukuh adalah pertama, permintaan domestik terus dipacu oleh penggunaan swasta yang disokong oleh prospek pasaran buruh yang lebih baik dan keyakinan perniagaan yang kekal positif. Pasaran buruh mengekalkan tahap guna tenaga penuh dengan kadar pengangguran berkurang kepada 3.6% pada suku keempat 2022 berbanding 3.7% pada suku ketiga 2022. Indeks sentimen pengguna oleh MIER, Malaysian Institute of Economic Research, telah meningkat kepada 105.3 mata pada suku keempat 2022 Berbanding 98.4 mata pada suku ketiga 2022, selari dengan penggunaan swasta yang kukuh. Kedua, pasaran saham FBM KLCI meningkat dengan ketara sebanyak 7.2% dalam suku keempat 2022, disokong oleh kestabilan politik domestik pasca pilihan raya umum ke-15 dan pertumbuhan KDNK suku ketiga 2022 yang memberangsangkan. FBM KLCI juga mencatat 1,501.88 mata atau peningkatan sebanyak 4% semasa pelantikan Perdana Menteri pada 24 November 2022. Pagi ini, Bursa Malaysia dibuka dengan indeks FBM KLCI 1,468.62. Ketiga, Perdagangan luar terus mencatat pertumbuhan dua digit di samping prestasi pelaburan langsung asing yang memberangsangkan Jumlah dagangan berkembang sebanyak 14.7% kepada 718.1 bilion ringgit dengan ekspor dan import kasar masing-masing meningkat sebanyak 11.8% dan 18.5%. Malaysia merekodkan FDI bersih sebanyak 19.3 bilion ringgit pada suku keempat berbanding 12.3 bilion ringgit pada suku ketiga 2022. Keempat Inflasi bagi suku keempat 2022 telah menyederhana kepada 3.8%. Antaranya berikutan pelaksanaan langkah kawalan harga khususnya melalui pemberian subsidi kepenggunaan oleh kerajaan bagi mengimbangi kenaikan harga makanan. Tanpa langkah yang dinyatakan ini, inflasi negara mungkin mencatat kadar yang lebih tinggi. Sebagai contoh, kajian oleh Jabatan Perangkaan Malaysia (DOSM) pada 2022 mendapati kadar inflasi di Malaysia boleh melebihi 10% sekiranya kerajaan menghapuskan semua subsidi yang dinikmati rakyat ketika ini. Berdasarkan data terkini inflasi iaitu Disember 2022, kadar inflasi Malaysia mencatat 3.8% iaitu lebih rendah berbanding beberapa negara maju dan serantau seperti United Kingdom 10.5%, Filipina 8.1%, Amerika Syarikat 6.5%. Singapura 6.5%, Thailand 5.9%, Indonesia 5.5%, Vietnam 4.6%, Jepun 4.0%. Keseluruhannya kadar inflasi negara pada 2022 merekod 3.3% dan dijangka akan terus terkawal pada 2023. Pertumbuhan global diunjur semakin menyederhana sebanyak 2.9% seperti yang diterbitkan dalam laporan World Economic Outlook edisi Januari 2023 oleh IMF, unjuran ini mengambil kira kesan daripada tekanan berterusan seperti inflasi, keadaan kewangan global yang semakin ketat dan pertumbuhan ekonomi negara-negara maju yang turut perlahan. Sebagai sebuah ekonomi terbuka, negara kita turut terkesan di mana pertumbuhan ekonomi Malaysia dijangka turut menyederhana selari dengan unjuran oleh IMF iaitu 4.4% dan Bank Dunia iaitu 4%. Pertumbuhan ini juga dipengaruhi oleh kesan asas yang tinggi pada tahun 2022. Berdasarkan statistik ini, adalah dijangkakan bahawa Malaysia tidak akan mengalami kegawatan ekonomi pada 2023. Hal ini berdasarkan takrifan kegawatan kemelesetan ekonomi secara teknikal adalah apabila sesebuah negara mengalami penguncupan ekonomi suku tahunan sebanyak dua kali berturut-turut. Momentum pertumbuhan ekonomi Malaysia masih kekal positif terutamanya disokong oleh permintaan domestik yang stabil khususnya perbelanjaan swasta berikutan jangkaan penambahbaikan pasaran buruh yang berterusan serta peningkatan aktiviti ekonomi dan sosial terutamanya aktiviti berkaitan pelancongan. Fitch Ratings turut mengekalkan penarafan kredit negara triple B dengan tinjauan stabil pada tahun 2023. Ini mencerminkan keyakinan terhadap pentadbiran kerajaan dan kekuatan pemulihan ekonomi Malaysia serta daya tahan negara di tengah-tengah landscape global yang tidak menentu dan sangat mencabar. Kerajaan akan terus mengambil langkah proaktif bagi meningkatkan daya tahan ekonomi dengan mempelbagaikan sumber pertumbuhan serta memastikan persekitaran yang kondusif bagi menarik minat pelabur asing dan domestik utamanya dalam bidang bernilai tambah tinggi yang dapat mewujudkan peluang pekerjaan juga berpendapatan tinggi. Kementerian Kewangan sedang merangka Belanjawan 2023 yang akan dibentang pada Jumaat ini pukul 4 petang. Tentunya akan memberi tumpuan kepada pembinaan Malaysia yang berdaya tahan, makmur, berpandukan konsep madani untuk mencapai visi mewujudkan masyarakat Malaysia yang adil melalui penerapan aspek keterangkuman dan kesaksamaan. Enam tonggak madani iaitu kemampanan, kesejahteraan, daya cipta, hormat, keyakinan dan ihsan akan memacu negara ke arah kestabilan, pemulihan ekonomi, kesejahteraan rakyat melalui sistem penyampaian perkhidmatan awam yang berkesan. Di bawah kerangka dasar madani ini, Kerajaan akan mengambil pendekatan yang menyeluruh untuk menggalakkan perpaduan, ketelusan, tadbir urus, tata kelola yang baik dalam semua aspek pembangunan negara. Belenggawan 2023 akan menggariskan strategi kerajaan untuk terus menyokong pertumbuhan ekonomi bagi meneruskan momentum pertumbuhan yang capai pada tahun 2022 demi kesejahteraan rakyat. YB Pagoh, YB Kepala Batas dan YB Stampin bertanyakan mengenai isu OPR dan moratorium Moratorium. Program Moratorium bantuan bayaran balik yang diperkenalkan sebelum ini telah pun tamat. Namun kerajaan dan Bank Negara Malaysia memahami keresahan rakyat yang terbeban untuk melunaskan ansuran bulanan yang semakin meningkat berikutan kenaikan OPR baru-baru ini. Usai ini termasuk membantu peminjam yang terkesan dan menghadapi kesulitan untuk membuat bayaran balik pinjaman dengan menawarkan program penstrukturan semula bayaran balik pinjaman dan bantuan sosial. Selain itu, peminjam juga boleh menghubungi agensi kaunseling dan pengurusan kredit AKPK Bank Negara Malaysia untuk mendapatkan khidmat nasihat percuma dan mendaftarkan diri dalam mana-mana program bantuan barang balik pinjaman yang disediakan oleh AKPK seperti program pengurusan hutang dan skim penyelesaian pinjaman kecil. Antara bantuan yang ditawarkan adalah termasuk pengurangan ansuran bulanan pelanjutan tempoh bayaran balik dan program sokongan daya tahan keuangan. Seterusnya, hutang kerajaan persekutuan. Um, minta penjelasan. Terima kasih. Um, Stampin. Terima kasih, Datuk Antip Terima kasih, Yang Berhormat uh, Timbalan Menteri. Ada uh, adakah Yang Berhormat Menteri sedar bahawa itu... Um, Sejak tahun lalu, kenaikan OPI itu ada telah mencapai 1%, 1%. Kalau kita memandangkan um, bilangan household debt di, di negara kita iaitu uh, hampir 15 trilion. Uh, oleh itu ia merupakan uh, ia merupakan itu bukan uh, 1.5 trilion. Oleh itu, tambahan 1% interest itu uh, jumlah yang faedah yang perlu dibayar oleh pengutang-pengutang itu adalah satu tahun tambah 15 bilion. Bukankah itu satu satu amount yang begitu besar yang merupakan satu withdrawal uh, untuk sistem ekonomi kita dan juga bukankah itu 15 bilion itu merupakan satu beban yang amat besar untuk penghutang-penghutang uh, ini oleh itu saya saya uh, dalam uh, ucapan saya, saya juga ada menyuruh kepada kerajaan supaya memberi pertimbangan uh, agar interest itu OPI itu boleh diturunkan kerana kita sekarang pun tidak tertekan dengan uh, masalah nilai wang, mata wang kita yang, yang pada zaman uh, kerajaan sebelum itu yang uh, semakin uh, menurun dan juga apa yang kita tengok juga itu dengan kenaikan OPR inflasi pun tidak terkawal. Apakah pandangan Yang Berhormat? Terima kasih, Stampin. OPR ini dinaikkan untuk tujuan mengurangkan inflasi ya. Sebelum ini inflasi teras di Malaysia ialah 4.2%. Tapi setelah OPR dinaikkan maka inflasi daripada 4.2% telah turun pada 2.7 eh uh, pada 3.8% daripada 4.2% turun pada 3.8%. Dan uh, uh, mengenai hutang uh, isi rumah ataupun household debt ini ya memang tinggi di Malaysia uh, agak tinggi ini disebabkan uh, rakyat membeli rumah uh, itu yang menyebabkan hutang rakyat memberi kenderaan itu juga menyebabkan hutang uh, isi rumah. Walau bagaimanapun hutang mereka itu uh, ada uh, di belakangnya aset rumah yang berkaitan. Walaupun tinggi tetapi ada aset uh, di belakang hutang uh, yang berkaitan itu. Uh, seperkara lagi yang ingin uh, saya sebut di sini ialah uh, mengenai uh, interest ini. Uh, jika ia terlibat dengan OPR Dia hanya melibatkan pinjaman Yang menggunakan Interest secara terapung Atau kadar faedah secara terapung uh, Tetapi mereka yang meminjam Menggunakan kadar kaedah tetap Dia tidak akan terlibat Saya so, ingin maklumkan bahawa Separuh daripada segala hutang itu Menggunakan interest yang terapung Dan separuh lagi Menggunakan interest dengan kadar yang tetap Okey saya Yang berhormat uh, Timbalan Menteri Boleh saya jelaskan Berkaitan dengan OPR tadi, Yang Berhormat sebut bahawa antara pendekatan yang diambil dalam konteks untuk mengawal inflasi. Tapi kita kena ingat bahawa inflasi yang berlaku pada hari ini adalah bukan sekadar inflasi disebabkan oleh permintaan yang meningkat daripada pengguna. Tapi inflasi yang berlaku pada hari ini antara punca utamanya adalah kerana kenaikan kos input. Jadi kita setujukah yang bawa menteri bahawa kita perlu lebih berhati-hati dalam konteks kenaikan OPR ini takutnya kita bagi ubat lain sakitnya lain. Jadi apa pandangan yang bawa timbalan menteri tentang perkara itu? Yang kedua, saya nak jelas sedikit berkaitan dengan ringgit kerana stampin tadi sebut bahawa ringgit pada zaman kerajaan sebelum ini katanya rendah. Ini fakta ya tuan speaker. Jika kita lihat dalam data dalam tempoh dua setengah tahun ini, Kadar tukaran ringgit berbanding dolar Amerika yang dicatatkan pada 1 Januari 2021 adalah pada kadar 4.0203 bagi setiap dolar. Ringgit terus berada pada di bawah 4.2 berbanding dengan dolar sehingga 9 Julai 2021. So dalam tempoh kerajaan campuran PHBN ini kadar tukaran ringgit Uh, berbanding uh, US dollar yang tertinggi adalah 4.2443 jadi saya mohon supaya kita ketepikan Konon-kononnya ringgit ini uh, adalah punca... Jaya, puncanya... ajukan pertanyaan ya, itu terus ya, kepada saya Timbalan Menteri. Saya ya, itu saya nak mohon supaya Muhammad, ya. Timbalan Menteri jelaskan bahawa kita sedarkan rakyat secara keseluruhannya bahawa punca kenaikan ringgit atau kejatuhan ringgit ini banyak. Bukan sebab hanya pertukaran kerajaan. Okay. Kenaikan OPR sebagai contoh itu memberi kesan kepada penurunan ataupun uh, kenaikan uh, ringgit dalam konteks kenaikan OPR yang begitu tinggi di Amerika Syarikat sebagai contoh. Jadi saya mohon yang Bapak uh, Timbalan Jelaskan perkara ini Supaya kita tak cakap lagi tentang perkara yang sama Terima kasih Dalam banyak uh, uh, tahun uh, OPR Malaysia ialah 3.0 uh, Bukan 2.75 uh, Bukan sengaja-sengaja kita menaikkan OPR itu Kita turunkan kadar OPR pada ketika Covid uh, Sehingga 1.75 Sehingga Antara tujuan kita turunkan OPR itu supaya rakyat uh, mengeluarkan wang daripada bank dan mereka boleh berbelanja. Itu uh, sebab khusus. Daripada angka 1.75 itulah maka dinaikkan hingga sekarang 2.75 bagi mengekang inflasi dan membetulkan semula apa yang berlaku. Saya ingin menyebut bahawa hanya peminjam yang punya pinjaman berkadar terapung sebagaimana yang saya sebut tadi yang akan uh, mengalami peningkatan ansuran bulanan. Setakat Disember 2022, 50.3% daripada jumlah akaun pinjaman dalam sektor isu rumah adalah pinjaman tetap. Bererti apabila pinjaman tetap, separuh daripada pinjaman itu tidak akan teredah kepada kenaikan OPR. Bagi peminjam berpendapatan rendah, pendapatan kurang daripada RM5,000 sebulan, 54.8% daripada jumlah akaun pinjaman adalah pada kadar tetap. Ini satu lagi bahawa mereka yang berpada, berpendapatan rendah maka 54.8% pada jumlah akaun pinjaman itu tidak terjejas dengan kenaikan OPR. Mengenai inflasi Kuala uh, Saya ada banyak tebal ke main ni berpuluh-puluh. Pendek puluh, saja sulit. pendek saja. Ya. Kuala Tengahdu. Baik. Uh, yang buat apa ni uh, Selain daripada pinjaman untuk tujuan perumahan, ramai juga rakyat kita yang meminjam bagi tujuan apa di membeli dana amanah, saham amanah, ASB dan sebagainya. Dan dikandakan oleh kenaikan OPR, ramai yang mempertimbangkan untuk perlu ke mereka menjual kembali saham itu. Setakat mana ia memberi kesan sebenarnya kenaikan OPR terhadap saham, saham amanah? Sebelum Menteri, sebelum ya, sebelum ya, jawab. Baik boleh tak move sat lagi ke OPR ni banyak isu-isu yang dibangkitkan ya, betul. oleh YBOB lain ha, ah, Yang Kuala Terengganu tu kita jawab kemudian. Last OPR. Okey. Ya. Hutang kerajaan persekutuan telah dibangkitkan oleh tujuh ahli yang berhormat. Taiping, Subang, Titiwangsa, Sungai Petani, Ledang, Betong, Gopeng. Uh, saya ingin maklumkan bahawa sehingga akhir 2022, hutang kerajaan persekutuan adalah berjumlah... Pucabonio pun ada sebut. 0796 trilion. Sabar eh? Atau 60.4% kepada KDNK yang meliputi hutang dalam negeri sebanyak 1.0501 trilion dan pinjaman luar pesisir sebanyak 29.5 bilion. Kita tak boleh pinjam lebih daripada 35 bilion ringgit di luar. Perdulukan hutang ini telah meningkat ketara iaitu 52.4% pada KDNK pada tahun 2019 kepada 60.4% sekarang ini. Ini adalah kerana kerajaan perlu membuat pinjaman tambahan bagi membiayai beberapa pakej rangsangan dan pemulihan ekonomi dengan suntikan fiskal berjumlah 110 bilion ringgit yang bertujuan menangani impak COVID 2019. Jika saya ingin bacakan dari segi tahun 2017 hutang kerajaan persekutuan 686.84 bilion. Kemudian 2018 naik 54 bilion ni pertukaran kerajaan 741.05 bilion. 2019 naik lagi 52 bilion menjadikan hutang kerajaan persekutuan 792.998 bilion. 2020 tambah lagi hutang 87 bilion menjadikan 879.559 bilion. 2020 ke 2021 tambah 100 bilion hutang kepada 979.814 bilion. 2021 ke 2022 tambah lagi 100 bilion hutang menjadikan kepada 1.079 uh, trilion. Itu angka-angka hutang uh, 2017 50.7% sahaja daripada KDNK 2018 naik pada 51. .8%. Tak laluan uh, um, ini dulu. yang dipertua. Tak um, Sekejap, sekejap. Okay. 2019, 52.4% daripada KDNK 2020, 62.0% daripada KDNK 2021, 63.4% daripada KDNK 2022, 60.4% daripada KDNK Ya yeah. Terima kasih Silakan. Tuan Yang Dipertua Pontian um, Saya tak nampak um, bagaimana pihak kerajaan boleh mengurangkan hutang sebab setiap tahun kita lihat dan saya percaya tahun ini juga kita akan ada belanjawan defisit ya dan lagi satu kita tahu bahawa perbelanjaan untuk pembangunan kebanyakan wang itu datangnya daripada penjualan bond ya dan saya percaya tahun ini juga ia akan berlaku dan juga tahun-tahun seterusnya. Jadi persoalannya bagaimana kerajaan sekarang ini dapat uh, memastikan in the future di masa hadapan hutang ini dapat dikurangkan dan kita punya bajet bukan lagi bajet defisit. Terima kasih Tuan Yang betul. Saya akan menyebut uh, bagaimana kaedahnya ada lapan perkara kaedahnya ya. Uh, tunggu sabar <tuh> Secara amnya, setiap tahun kerajaan perlu membuat pinjaman bagi membiayai defisit fiskal dan membiayai semula hutang prinsipal. Kerajaan terpaksa membuat pinjaman baru bagi menampung perbelanjaan pembangunan. Sebagaimana yang disebut oleh Kubang Pasu tadi, pinjaman tahun ini akan meningkatkan paras hutang kerajaan selagi mana kedudukan kewangan kerajaan mengalami defisit. Jadi, dari aspek bayaran khidmat hutang, iaitu bayaran faedah ke atas pinjaman terkumpul, sebanyak 41.3 bilion ringgit dibelanjakan pada tahun 2022 meliputi 14% daripada kutipan hasil. Bayaran hutang akan terus meningkat selagi mana hutang sedia ada tidak berkurang dan kerajaan perlu membuat pinjaman baru untuk membiayai defisit tahunan. <coughs> Dalam memastikan paras hutang kerajaan, persekutuan terkawal dan terurus, beberapa langkah berikut perlu dipatuhi. Kubang Basuh ada lapan perkara. Pertama, meneruskan langkah konsolidasi fiskal secara beransur-ansur bagi memastikan pinjaman baharu untuk membiayai defisit adalah lebih rendah berbanding tahun sebelumnya tanpa menjejaskan momentum pertumbuhan ekonomi negara. Kedua, meningkatkan kecekapan perbelanjaan, mengawal dan memastikan peruntukan dibelanjakan dengan berkesan serta mengurangkan ketirisan dan pembaziran. Kerajaan juga perlu melaksanakan kajian semula perbelanjaan awam public expenditure review dengan izin termasuk langkah rasionalisasi dan keutamaan perbelanjaan. Yang ketiga, memperluas asas hasil dan memastikan kutipan hasil yang mampan di mana perbelanjaan mengurus perlu dibiayai melalui hasil negara dan kerajaan sentiasa mempunyai lebihan baki semasa serta dapat menampung sebahagian perbelanjaan pembangunan. Keempat, memastikan bayaran khidmat hutang terkawal dan tidak melebihi 15% daripada hasil. Kelima, memastikan pinjaman kerajaan dan semata-mata untuk membiayai perbelanjaan pembangunan yang ditumpukan kepada projek berimpak tinggi. Seterusnya, memberi pulangan kepada negara dan rakyat dalam tempoh jangka masa panjang. Keenam, mengutamakan pinjaman domestik dengan mengambil kira mudah tunai yang tinggi dan kos pinjaman yang lebih murah serta tidak terdedah dengan risiko tukaran wang asing. Ketujuh, menghadkan pemberian jaminan dan projek-projek berskala besar yang pada akhirnya membebankan komitmen keuangan kerajaan, kelapan, mengukuhkan rangka kerja institusi dan perundangan berkaitan hutang dengan melaksanakan langkah pembaharuan fiskal termasuk memperkenalkan akta tanggungjawab fiskal, fiscal responsibility act dengan izin. Akta yang dijangka akan dibentangkan pada tahun ini mampu memperkukuhkan lagi tadbir urus, tata kelola, ketulusan dan accountability dalam pengurusan fiskal. Tata Speaker, Pucabonyo minta penjelasan. Sila. Uh, terima kasih Yang berhormat Pontian. Uh, saya uh, pada sesi perbahasan uh, semalam saya ada menyebut mengenai uh, penih hutang kerajaan yang begitu tinggi. Di mana uh, uh, hasil daripada laporan Bank Negara, kita mempunyai rezab kewangan yang berjumlah 108 bilion US dollar. Ini bermakna kita hanya mampu untuk finance negara kita dalam masa 5.2 bulan. Jadi saya mencadangkan dalam lapan cadangan yang dikemukakan tadi saya mendengar dengan teliti tetapi tidak ada cara baru untuk negara kita untuk mencari sumber pendapatan baru untuk negara. Jadi dengan itu saya mencadangkan supaya GST diperkenalkan semula tetapi dengan kuantum yang lebih rendah iaitu mungkin 2 ke 4%. Jadi soalan saya adakah apa ni Kementerian Kewangan ingin menilai ataupun melihat semula cadangan perbahasan saya ini. Terima kasih. Membayar import tertangguh 5 hingga 7 bulan itu biasa ya Puncak Borneo. Uh, mengenai GST telah dijawab uh, sebaris di sini oleh Menteri Keuangan bahawa pada bajet kali ini kita tidak akan uh, mengumumkan pelaksanaan GST. Uh, Tentang GST ini uh, pada ketika kemuncaknya kita dapat 60 bilion ringgit hasil uh, tetapi apabila kita tolak dengan pulangan uh, balik bayaran GST ataupun GST refund angka yang tertinggi yang pernah kita capai ialah 44 bilion ringgit SST sekitar 20 ke 23 bilion ringgit uh, tetapi uh, untuk kali ini uh, tidak akan dilaksanakan kita tidak tahu pada masa-masa akan datang itu uh, kemudianlah uh, kita bincang satu lagi bukan hanya menambahkan hasil uh, tambahan kepada negara GST juga antara yang paling penting ialah boleh mengurangkan apa yang dipanggil sebagai the black economy ataupun uh, ekonomi gelap uh, ekonomi bayangan ekonomi bawah tanah uh, yang menyebabkan orang lari pada cukai dan macam-macam GST boleh mengurangkan uh, kadar itu kadarnya 30% pada KDNK dia adalah amat tinggi dan GST boleh mengurangkan uh, lingkungan 20% daripada itu tinggal 10% sahaja ekonomi gelap uh, jika ia dilaksanakan itu sebab 170 negara telah melaksanakan daripada 194 negara dalam dunia atau 85% pada negara dalam dunia telah melaksanakan. Sekali lagi Jelasan. saya ingin menyebut bahawa ia tidak akan dibawa dalam bajet kali ini sebagaimana disebut oleh Menteri Keuangan. Jelasan. Jelasan. Saya nak bagi siapa? Tiga. Ah, uh, titi wangsa lah. Okey, steady. Wangsalah. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. saya teliti tadi jawapan Yang Berhormat Menteri dari soal hutang negara. Kalau kita tengok, dalam masa empat setengah tahun, negara telah meningkatkan hutang sebanyak 392, .392 bilion, iaitu pada 686 bilion meningkat kepada 1.079 trilion. Dan juga interest juga telah meningkat daripada 27.9 bilion kepada 43 bilion, iaitu peningkatan sebanyak 15 bilion. Yang membimbangkan saya ialah yang berhormat menteri sebut tadi bahawa pinjaman yang boleh dilakukan oleh kerajaan ini hanyalah untuk pinjaman pembangunan. Sedangkan pada ketika ini kalau kita lihat <coughs> revenue kita ataupun pendapatan kerajaan agak stagnan dan perbelanjaan mengurus meningkat. Jadi lebihan di antara pendapatan dan pembelanjaan pengurus terlalu kecil. Jadi bila kecil dan kita terus meminjam dan hutang akan meningkat, akhirnya kita akan sampai satu peringkat bahawa even perbelanjaan mengurus ini juga tidak dapat ditampung oleh income kita memandangkan 25% daripada income kita ini bergantung kepada pendapatan daripada Petronas, dividend, pita tax dan royalty. Jadi sedangkan Petronas juga sekarang hari ini Bukan lagi macam dulu. Dulu Petronas ni double A, A, A plus, A minus. Sekarang dia dah jaduh 3, triple B. Dia juga telah meningkatkan hutang dia juga. Kalau dulu kita tengok Petronas punya hutang ni kecil. Sekarang Petronas punya hutang ni dah meningkat 100 bilion. Saya melihat bagaimana kerajaan melihat isu ini. Adakah pada satu ketika nanti kita juga akan mengubal undang-undang kita bahawa hutang ni juga boleh kita buat untuk menampung belanja pengurusan. Saya ingat dulu waktu kita nak increase kita punya threshold hutang, kita cakap 55% saja. Lepas tu akhirnya kita telah meningkatkan kita punya threshold kepada 65%. Jadi saya takut kalau kita tak melakukan sesuatu, terutamanya bagaimana kita melebarkan pendapatan kita, maka akhirnya belanja mengurus ini juga terpaksa kita hutang. Apa pendapat? Menteri. Menteri, sikit, Menteri dengan izin speaker. Menteri nak jawab dulu kan nak... Boleh saya saya sambung. Saya Ayuk, jawab tajuk dulu sama. Tajuk sama, Timbal Menteri. Bekas Menteri Kewangan ni perlu dia dijawab dulu. dan diawalkan. Bekas Menteri Kesihatan Sabah ya. Okey. Memang dari segi tanggungjawab fiskal, apa yang kita lakukan, kita tidak akan meminjam untuk membayar gaji, apa yang kita panggil sebagai Operating Expenditure atau OE kita hanya boleh meminjam untuk development expenditure atau DE. Itu adalah uh, uh, di bawah uh, guideline uh, fiskal. Sama ada perkara ini akan berlaku pada masa akan datang bahawa kita akan juga berhutang untuk pembangunan itu uh, kita lihat dan kita cobalah untuk mengelakkannya. Itu sebab kita akan uh, apa ni uh, membentangkan akta uh, tanggungjawab fiskal pada tahun ini dan tentu antara perkara dalam akta itu akan disebut bahawa Uh, kita hanya boleh uh, meminjam untuk pembangunan dan satu lagi antara perkaranya -perkara ialah tidak boleh uh, kadar uh, yang dibayar uh, lebih daripada 15% daripada hasil untuk membayar khidmat hutang. Itu juga kemungkinan akan dimasukkan. Uh, mengenai Petronas uh, uh, yang berhormat titik wangsa, uh, dividen yang Petronas bagi pada kerajaan ingin saya kongsikan di sini, 2017 16 bilion ringgit, 2018 26 bilion 2019 ini pada ketika agak kontroversi ketika itu 54 bilion 2020 34 bilion 2021 25 bilion 2022 50 bilion dividen Petronas yang kita ambil untuk tujuan macam-macam oleh kerajaan mengenai pendapatan Petronas untung rugi eh uh, 2017 223.6 bilion untung 45.5 bilion 2018 251 bilion pendapatan untung 55.3 bilion 2019 240.3 bilion pendapatan untung 40.5 bilion 2020 178.7 bilion pendapatan rugi 21 bilion tapi naik balik 2021 248 bilion pendapatan untung 48.6 bilion Petronas belum mengumumkan prestasi kewangannya bagi tahun 2022 Mengenai kaedah kita untuk mendapat tambahan hasil, antaranya lah, antaranya ya. Pada saat dan ketika ini ada tiga 835, 3,835,178 rakyat yang membayar cukai melalui potongan gaji ini kita boleh tingkatkan daripada 38 juta ini kepada satu angka yang lain. Kemudian mengenai syarikat yang kena cukai pada tahun 2020 angka yang ada ini 400 20549 syarikat. Tetapi yang mendaftar ialah 1.3 juta. Yang membayar cukai 420549 syarikat sahaja. Jadi ini ada ruang untuk kita mendapatkan cukai-cukai daripada pihak yang belum membayar cukai. Siapa tadi? Ya, Ipoh Timur juga. Kuala Selangor. Kuala Selangor. Ipoh Timur juga. Terima kasih terima kasih yang dipetua speaker maaf dan dan timbalan menteri kalau boleh saya lanjutkan sikit walaupun saya dengar ya dengan tekun jawapan yang diberikan oleh timbalan menteri kewangan tadi akan bagaimana kaedah untuk menjana ataupun mengurangkan hutang tetapi selama kita tahu lot speaker selama perbelanjaan ataupun selama pertumbuhan hasil adalah jauh lebih kurang daripada peningkatan perbelanjaan kita akan mengalami situasi ini dan uh, pastinya kita bercakap tentang peningkatan hasil ataupun mengurangkan perbelanjaan. Namun satu perkara yang tidak disentuh oleh timbalan Menteri Kewangan tadi, Datuk, Datuk, yang Speaker, adalah persoalan pelaburan data investment. Ia mungkin tidak terkait langsung tetapi kita perhatikan bahawa hutang khususnya hutang isi, hutang isi rumah ya kerana kerana kita drive ataupun memacu pertumbuhan berdasarkan consumption ataupun perbelanjaan. Khususnya domestik ataupun perbelanjaan isi rumah. Kalau begitu caranya terus-terusan. Ya betul kita ada aset, ya betul kita ada underlying aset untuk yang yang kita hutang, yang dihutang oleh oleh isi rumah. Tapi persoalan besar yang saya ingin tanya kepada Timbalan Menteri Kewangan adalah apakah kaedahnya yang selama kita hari ini, muta akhir ini mengalami apa yang disilahkan sebagai uh, ya, corot dalam dalam mendapatkan uh, investment share of ASEAN ya terus-terusan kita turun daripada 24% daripada tahun uh, 19 hingga 1997 hinggalah kini 8% ya investment share of ASEAN yang pelaburannya masuk di ASEAN saya memerhatikan tidak ada langkah-langkah konkret selama kita tidak ber, uh, menggarap dan merungkaikan persoalan investment menggamit investment, kerana investment adalah segala-galanya. Investment is the single drivers of growth. Saya yakin. Dan saya selama... tidak, kita tidak uh, okay. kita minta dalam Menteri jawab kerana okay. lebih halus. Ya, okay. yeah, kita tahu bahawa KDNK itu adalah komponen consumption, campur investment, campur government spending, campur export minus import. Ya, yeah, C uh, plus I plus G plus X minus M. Yang disebut oleh Kuala Selangor tadi mengenai komponen C ataupun penggunaan Sama ada domestik ataupun swasta uh, Yang disebut juga supaya kita meningkatkan komponen I Iaitu investment uh, Saya ingin menyatakan bahawa uh, Januari hingga September 2022 Dinyatakan oleh Menteri Miti uh, Yang kalah dengan Yang Muhammad, ya, Tapi beliau jadi Menteri uh, <tosik> <tosik> itulah ironisnya politik itulah. Malaysia. Yalah. That's politics. Saya boleh menerima tak apa. Okay. Banyak kepelikan politik Malaysia ini. Ya. Yeah. Main sama sedirilah. Okay. Uh, yeah. Eh ya, pelaburan diluluskan Januari hingga September 2022 ialah 193.7 bilion ringgit. Uh, Januari hingga September 2022. Uh, melibatkan 2786 projek. Dan akan memberi peluang pekerjaan 98,414 peluang pekerjaan Jadi kita terus berusaha lah untuk menambahkan air ini Tuan Satu lagi ialah ada. mengenai hutang ini Yang penting sama ada kita berupaya uh, membayar hutang uh, Dan uh, saya ingin menyebut di sini bahawa Bayaran khidmat hutang 2019 12.5% daripada hasil uh, 2020 15.3% daripada hasil eh uh, 2021 uh, 16.3% berhasil dia melebihi daripada uh, apa yang kita inginkan 15% oleh itu 2022 turun balik kepada 14% daripada hasil uh, bayaran khidmat hutang. Okay, saya banyak betul lah saya tinggal 13 minit uh, tentunya tentang KWSP ni semua orang nak dengar. saya kira kita cadang bagi kita juga kita teruskan ya yang mohmat yeah. yang kecil Alas. intervensi kecil Menteri nak bagi kan wanita, jadi dengan suara wanita. Eh? Okey, sedikit saja. Ya, yeah, sila. Tuan Speaker, uh, saya tadi mendengar berkaitan tentang uh, dasar fiskal negara, iaitu tentang cukai. Cukai yang dimaklumkan bahawa kita gagal lagi mengutip banyak daripada uh, cukai pendapatan syarikat, korporat kita. Jadi, apakah jenis cukai yang dilaksanakan? Saya mencadangkan supaya uh, cukai yang dilaksanakan cukai progresif untuk kepentingan dan juga menambahkan pendapatan negara. Terima kasih. Perlu cukainya ialah cukai korporat, cukai syarikat. Uh, itulah cukainya. Uh, dan satu lagi kalau syarikat itu melibatkan kilang cukai SST uh, iaitu kita mengambil 10% daripada barangan yang dikeluarkan oleh kilang itu uh, GST 6% tapi SST 10% uh, diambil daripada kilang itu, itu lagi satu cukai saya kira antara sebab kenapa angka iaitu 420549 ini mungkin kerana ada pelarian cukai ke agaknya maka kita akan semak tentang perkara itu kalau angkanya lebih kurang sama pada 2021 2022 mungkin kerana kerugian akibat covid maka mereka tidak dapat membayar cukai Okey, uh, mengenai sedikit bantuan kerajaan, ini yang penting Muhammad. untuk saya kongsi. Eh uh, di uh, tanya oleh Pagoh dan Mersing. Eh uh, 11 minit lagi ya. Kerajaan telah menyalurkan 8 bilion ringgit bagi pelaksanaan bantuan tunai langsung kepada 8.7 juta penerima yang bertujuan untuk meringankan kos sara hidup dan beban kewangan golongan rentan pasca pandemik. Eh uh, itu 2022. 8 bilion kepada 8.7 juta orang. Bagi tahun 2023 pula, kerajaan telah memperkenalkan sumbangan tunai rahmah atau STR yang menekankan pendekatan rahmah dalam membina, membela nasib kumpulan kurang berkemampuan. Terutamanya golongan rentan dan mudah terjejas. Melalui STR, 8.7 juta penerima golongan B40 dengan pendapatan bulanan di bawah RM5000 telah menerima pemberian fasa pertama, semuanya ada 4 fasa. Fasa pertama telah selesai dengan implikasi kewangan bernilai 1.67 bilion ringgit mulai 17 Januari 2023 yang lalu. Mengenai bantuan awal persekolahan, sejumlah 825 juta ringgit telah disediakan bagi bantuan awal persekolahan, ini, ini buang tebal menterinya depan saya ini, uh, kepada 5.5 juta orang murid tanpa mengira pendapatan keluarga semua kita bagi bermakna jumlahnya 825 juta ringgit 5.5 juta murid. Kemudian mengenai uh, bantuan bencana 100 juta ringgit pada tahun 2023 ini kita berikan kepada Nadma. Uh, saya kira yang popular banyak betul yang bertanya tentang KWSP ini uh, Masjid Tanah, Gombak, Padang Serai, Tanjung Karang, Bre, Padang Rengas, Hulu Langat, Gua Musang, Pagoh Mempertimbangkan kerajaan untuk memberi kebenaran pengeluaran KESB secara Boleh? bersasar. Ya, saya ingin bertulaskan sedikit saja berkaitan dengan Narma tadi. Boleh, ya. no, uh, rangma. Ya? Nadma, Nadma. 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 Okey. Terima kasih di atas peruan dan peluang yang diberi. Terima kasih di atas keprihatinan kerajaan. Cuma saya ingin tahu sebab pengumuman daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri 50 juta untuk Kelantan, 50 juta untuk Terengganu. Jadi saya ingin tahu adakah peruntukan 50 juta yang dimaksudkan adalah bantuan wang Ehsan yang diberi kepada mangsa-mangsa banjir, -mangsa bukan peruntukan yang khusus kepada kerajaan negeri. Jadi sampai saya dapat maklum bahawa peruntukan ini tidak diberi beri direct kepada kerajaan negeri, minta penjelasan. Ini dah dijawab oleh Timbalan Perdana Menteri, beliau ada di depan saya. Uh, itu uh, baru ni minggu sudah beliau telah menjawab uh, tentang perkara ini bahawa segalanya akan disegerakan. Uh, kita harap perkara itu uh, diberitahu dalam Dewan ini bahawa dia diberikan kepada Naduma Negeri atau MKN ke apa. Uh, jawapan yang tepat uh, Rujuk balik pada jawapan uh, Yang amat yang berhormat Timbalan pada menteri pada minggu sudah uh, Yang berhormat lantau panjang <coughs> Okey uh, Kita telah memberi kebenaran KWSP ini Pengeluaran empat kali Masa pandemik COVID Empat kali Dan uh, statistik telah dinyatakan Bahawa tahap simpanan ahli KWSP Telah menyusut dengan ketara Akibat daripada empat pengeluaran tersebut Melihat dari tahap kecukupan simpanan setakat 31 Disember 2022, peratusan ahli aktif berumur 55 tahun dan ke bawah yang mencapai simpanan asas mengikut umur hanya sebanyak 29%. Ini menunjukkan bahawa 71% ahli yang berumur 55 tahun dan ke bawah berada dalam situasi yang serius di mana jumlah dana mereka tidak cukup untuk bersara melebihi paras kemiskinan. Untuk ahli KWSP yang telah mencarum selama 20 tahun atau 25 tahun, tahap simpanan mereka turut menurun pada tahap yang amat membimbangkan. Seramai 1.7 juta pada 31 Disember 2022 atau 36% pada ahli KWSP yang berada dalam lingkungan umur 40 hingga 54 tahun hanya mempunyai baki simpanan kurang RM10,000 dalam akaun KWSP mereka. Dengan tahap simpanan sebegini, kumpulan ini lebih terdedah kepada risiko kemiskinan pada hari tua. Seterusnya, um, kajian oleh Social Wellbeing Research Center dengan izin SWRC dengan kerjasama KWSP menunjukkan perbelanjaan minimum sebulan untuk seorang individu warga emas di kawasan Lembah Kelang adalah sebanyak RM2,520. Ini bersamaan dengan jumlah simpanan minimum sebanyak 600,000 ringgit bagi menampung keperluan pesaran untuk tempoh sekurang-kurangnya 20 tahun dari umur 55 sehingga umur 75 tahun. Umur uh, kita uh, secara purata dah makin baik ya. Uh, puratanya 74 tahun umur. Bayangkan kalau kita pencen umur 55 hingga atau 60 tahun, uh, simpanan adalah terlalu amat sedikit satu lagi yang saya ingin kongsikan di sini angka-angka median simpanan ahli bawah 55 tahun berdasarkan kaum Bumi Putra sebelum dikeluarkan pada April 2020 simpanan uh, mediannya 15541 ringgit tetapi pada Disember 2022 simpanan hanya tinggal 4937 ringgit menurun 10604 ringgit turun melayu April 2020 16938 ringgit median simpanan Disember 2022 turun hanya tinggal 5,529 ringgit, penurunan sebanyak 11,409 ringgit. Bumi Putra yang lain, April 2020, median simpanan 10,591 ringgit. Disember 2022 hanya tinggal 3302 ringgit turun 7289 ringgit Cuma berita baik untuk kaum Cina, April 2020, simpanan median RM45,756, Disember 2022, masih lagi tinggal RM45,162, turun hanya RM594. Dengan lain perkataan, kaum Cina tidak hanya sedikit yang mengeluarkan. Ya. KWSP ini ketika empat kali diberi kebenaran. Masyarakat India, April 2020, median simpanan RM25,724. Selepas empat kali, Disember 2022, median simpanan baki RM14,929, turun RM10,795. Jadi inilah antara sebab-sebab uh, kerajaan membuat keputusan tak. tidak memberikan kebenaran saya ingin merujuk pada dua jelasan. negara iaitu negara Australia dan Peru yang mengeluarkan juga Chile memberi kebenaran pengeluaran untuk COVID-19 2020 dan 2021 tiga-tiga negara itu sekarang telah memberhentikan kebenaran ya Aitang Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Saya rasa satu jawapan yang saya dengar dengan teliti. Saya amat kuatir juga data yang telah didedahkan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri. Beberapa hari yang lalu Yang Berhormat pernah mendedahkan bahawa median untuk kaum Melayu ialah 5,500. Itu daripada 16,500 sebelum covid pada menjunam kepada angka ini. Saya nak bertanya pada yang Mohamad. saya teliti balik Financial Report 31 Disember 2021 di mana KWSP seperti mana yang amat yang berhormat beres malam cakap adalah jumlahnya 988 bilion. Kita tahu 9 bilion adalah ahli KWSP pencarut aktif. 14 juta adalah keseluruhannya. Saya macam mana bahagi pun puratanya mesti ada lebih kurang 70 juta 70 ribu untuk setiap orang. It's simple calculation. Saya nak tanya pada Yang Muhammad, macam mana kita derive yang 5500 ni? Kerana kalau kita bahagi itu itu satu krisis besar. Macam duit dah hilang. You cannot get this number sebab median kalau 5500, dia tak akan anjak sampai puluhan ribu. Because median kalau 1 3 3 3 4 5 3 3, mediannya 3. Cannot be double digit. Jadi saya nak tanya, kalau boleh Yang Muhammad terangkan pada kami sebab saya kuatir, saya takut orang kata duit dah hilang. Jadi saya nak tahu kebenarannya, kejituan data ini. Kalau tidak macam ada bagi pun 988 bilion bagi dengan 14 juta, puratanya ialah 70 juta. Contoh 2000 gaji. Kita bagi pekerja 11% caruman. 14 13% adalah majikan. Jumlahnya RM480. Kali dengan 12, 5700. Soalan-soalan. Bermaksud bermaksud 5,500 baru setahun orang tu bekerja. Begitu lama sekali puratanya. takkanlah okay. Takkan dah cuma setahun median. Jadi saya nak tahu macam mana kita dirai okay. Terima kasih. Okay. median bukan purata yang berhormat. Median ialah bell curve. Yang di atas itu RM5,500. di bawahnya kurang daripada RM5,500. Di atasnya lebih daripada RM1,500. Bell curve bukan purata. Uh, ada satu makluman uh, maklumat yang saya ingin kongsikan. Uh, 5.2 juta ahli KEBELSP ini B40. Sebelum April 2020, nilai simpanan mereka, jumlah simpanan mereka 13 bilion ringgit. Tetapi selepas uh, December 2022, 13 bilion turun 46% tinggal 7 bilion Yang Berhormat. Ini angka ini lebih mudah untuk kita faham. Kemudian ada lagi angka M40 5.2 juta ahli KWSP. Daripada 191 bilion sebelum April 2020, selepas April turun 28% menjadikan 138 bilion ringgit simpanan. Turun 191 kepada 138. Yang B40, 13 bilion turun 7 bilion 46%. Ini angka yang menyebabkan 3,300 dan 5,500 yang sebutkan tadi. Tapi T20 yang berhormat. T20. Berarti KWSP ini dimonopoli oleh T20. Ada 2.6 juta ahli T20. Ha, ini nilainya begitu hebat. Ya, 538 bilion ringgit simpanan dalam KWSP itu dimiliki oleh T20 dalam negara kita bukan turun lepas Covid naik 11% menjadi 597 bilion ringgit. Jadi inilah angka-angka yang saya ingin kongsikan. Uh, sila. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Yang disebutkan tadi adalah yang tidak layak. Ya. Apabila kita sebut cadangan untuk pengeluaran bersasar bermakna yang layak lah Yang kita nak bagi Yang tak layak tu tak payah bagilah Kita nak bagi yang layak Dan syarat kepada yang layak tu ditentu kalau oleh kajian Apa syarat-syaratnya tetap lah Itu kajian punya Punya kuasa lah untuk meletakkan kepada Asalkan bagilah Kepada yang layak ya? Dan kalau kategori yang Masih bekerja Sebagai contoh Kalau pekerja, dia masih bekerja potongan KWSP akan terus dilakukan setiap bulan. Sebagai contoh, katakan gaji RM2,000 sebulan. 23% potongan, iaitu majikan campur dengan pekerja. Kalau gaji RM2,000, potongan RM460 sebulan. Kali dengan 12, RM5,520 setahun. Sudah ada RM5,520 setahun. Dan kalau 10 tahun 55,200. Mana je bukan kosong dia punya KWSP kalau kita kalau kita apa nama benarkan pengeluaran. Jadi saya harap kajian pertimbangkan. Saya sebut pertimbangkan kepada yang layak. Sebab itu saya kata bersasar tadi. Cadangan bersasar. bro. Terima kasih. Sedikit lagi Pontian, sedikit. Bacok, sedikit. Sedikit Timbalan. Dan kalau tambah. saya juga sikit bacuk, bacuk. Ah, terima kasih. Dia bagi yang belumlah. <laughs> Okey. Terima kasih. Saya nak saya bersetuju dengan pandangan uh, yang Muhammad Bra. Kita fokus kepada yang bersasar dan yang mampu. Dan uh, kesannya ialah kepada suntikan kepada elemen C yang disebutkan oleh uh, Pontian sebentar tadi iaitu elemen consumption dalam uh, GDP. Jadi impaknya sangat besar untuk pemulihan ekonomi. Jadi indirectly saya tidak langsung dapat membantu pemulihan ekonomi dan yang pasti dapat membantu golongan rentan yang disebutkan oleh yang berhormat malam Menteri tadi, golongan vulnerable tadi yang tiba-tiba jatuh miskin. Asalnya mungkin M40 tapi jatuh miskin secara tiba-tiba. Hilang pekerjaan, hilang upaya dan, dan sebagainya. Jadi itu puan kita ialah yang bersasar dan yang mampu. 30 saat Kuala Selangor timbalan timbalan uh, timbal menteri yeah, uh, saya sementara saya ya. sikit je sikit 30 saat uh, timbalan menteri, menteri Walau sementara saya memahami kita tidak harus mengorbankan simpanan usia tua tetapi yang yang Kuala Selangor juga ingin menyambut uh, uh, yang dicadangkan oleh Bro dan kawan-kawan yang lain adalah untuk memberikan dengan syarat yang setinnya yang ketat bagi mereka yang layak dan bersasar Tergantung khasnya pada mereka yang jatuh miskin ataupun jatuh kepada B70 daripada M40 ini adalah adalah waktu untuk mereka dibantu kalau tidak cara lain bak, uh, kerajaan boleh bantu paling tidaknya perkara ini perlu dipertimbangkan dengan serius pada mereka yang layak saya okay. ingin uh, menyambut cukup cadangan itu uh, okay, terima beri. kasih atas pandangan uh, Kuala Selangor Pacuk dan juga Bre uh, Pengeluaran khas empat kali itu ketika pandemik COVID sekarang ini kita sudah sampai ke era endemik dan negara-negara yang seumpama kita memberikan kebenaran keluar pun tidak lagi membenarkan dan satu lagi B40 dan M40 paling terjejas ahli akibat daripada kebenaran pengeluaran itu dan 67 juta atau 51.5% separuh daripada 13.1 juta ahli berumur bawah 55 tahun kini mempunyai simpanan 10,000 dan kurang. Jadi ini angka-angka yang tepat dan benar dan saya saya kira dalam bajet 2023 pada hari Jumaat ini bagaimana dijanjikan oleh Yang Maha Perdana Menteri bahawa ada kaedah-kaedah lain untuk membantu pada kumpulan-kumpulan yang layak itu sebenarnya mereka tak mau keluarkan pun. Apabila kita lihat daripada angka-angka itu, yang layak itu mereka tak mau keluarkan. Yang masalahnya yang sikit tu makin sedikit pengeluarannya. Walaupun mereka akan ada gaji, tapi struktur gaji di Malaysia ini strukturnya adalah uh, gajinya rendah dan itu adalah masalah struktur negara kita. Uh, maka kita ingin pastikan bahawa rakyat berpendapatan tinggi, maka KWSP mereka merentas kaum juga akan tinggi dan ini adalah antara perkara utama yang ingin kita lakukan. Terima kasih. Terima kasih. Walaupun ada banyak lagi, cukup lah sekadar itu saya tidak mahu mengambil masa yang amat buahmat Timbalan Perdana Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih.